here for you guys. We're gonna have a whisper challenge with a twist with this pie face machine. So each team, okay, the team, there's the team over here on my, what's this guys? Left. On my left, there's Clara and Ray. And on my right, there's Kenny and Melissa. This two team will take turn to guess the word while using the very loud music headphone. And we're gonna have this pie face in front of them. And this will work as the time bomb for them. So it's gonna be something different for you guys, all right? So stay tuned and let's just go right on to the video, guys. Biji pecel pedas pecel burger pecel lele pecel edu mampus edu eno edu mampus anjing aja edu en Edo. Elo. Edo. Eno. Edo. Eno. Do. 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 Lanjutlah, ini bisa. Edo. Edo. Ya, ngomong. Ngomong. Edo. Edo. Dah. Habis. Ah, me. Jimmy. Ayo, kita tiga, dua, satu, rendang, gila, rendang, cila, mati gue, sidang, Rendang. Iya. Padang. Rumah. Aduh, kita hampir. Rumah. Agung. Laku. Agung. Aku. Agung. Kaku. Agung. Saku. Aku. Clara, gila. Rendang padang. Rendang padang. Rendang padang apa? Rumah. Andang. Rumah andang. Rumah siapa? Lamongan, pakai terasi. Gue kalau ngomong jelas, kalau cuma gue nggak bisa. Oke, benar. Next berarti. Oke, satu, dua, tiga. Babi. Mami. Babi. Babi. Lu boleh. Babi. Guling. Guling. Pak. Mak. Pak. Mak. Pak. Pak. Malen. Malen. Udah? Iya, semuanya. Babi guling Pak Malen. Iya. Gak apa sih. Tadi rumah makan Pak Anang siapa? Gak ada rumah makan Pak Anang juga. Gak Pak El aja. Nah, ya hitam. Me. Bali. Hah? Bali. Balik. Dia balik. Balik. Udang. Udang. Mangking.
Mak. Mak, mang. Mak. Mang. Balik udah. Mak. Pak. Mak. Mang. Mak. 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 Jereng. Mampus aja. Jereng. Apa? J. Shirley. J. C. J. Share. J. J. Cie. J. J. Cie. J. C. J. Cie. J. Cie. Jereng. Stella. Jereng. Apa? J. Cele. J. J. C. J. C. J. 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 Leng. Reng. J. Reng. Leng. Reng. J. Leng. Reng. Jele. Reng. Sering dong? Jereng. Jereng. Pecel lele. Balai udang, mak, jereng. Balai udang, mang, mak, celek. Jereng. Jereng. Jela. Jereng. Gue tanya Stella aja. Jereng. Reng. Reng. R, R. Reng. R, R. J. Jereng. Cera. Jereng. Apa nama deh? Udah. Kami kenapa sih? Apa? Jereng. Ah? J. C. J. Pelan-pelan ya. C. J. J. Reng. Jereng. Reng. Jereng. Jereng. Balik udah mang jereng. Mak jereng. Anjing itu apa? Satu, dua, tiga. Kuku. Dusun. Kuku. Rusun. Kuku. Kurus. Kuku. Hah? Ku. Kuku. Kurun. Kuku. Turun. Kuku. Gak, ini bakal tenang. Kuku. Kayu dong. Kuku. Gak, hah? Kuku. Ku. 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 Du. Ku. Bu. Ku. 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 Kakak. Ku. Kudu. Ku. Kuku. Lagi. Kuku. Gurun. Abis. Abis udah sampai ketebak semua. Kan tadi dia sampai ku. Kita juga sampai ketebak. Sumpah. Ku. Kuku. Kurus. Kuku. Turun. Kuku. Kurun. Kuku. Kurus. Kuku. Udah enggak lama kan? Ku. Kuku. Kuku. Ini sekali udah gitu. Ya, sampai 30 sampai 30 enggak ada. Ku. Ku mati itu mati. Kakak. Burung kakak. Abis. Kuku kakak. Abis. Iya, abis. Kuku kakakku. Hah? Kuku kakakku. Terus? Kaku banget. Ada jackpot apa? Burung kakak. Burung kakak aja tadi dia bilang. Kasih 1, 2, 3 lah. 1, 2, 3. Bangun. Bangun. Pagi. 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 Terus. Terus. Mandi. Mandi. Bangun pagi terus mandi. Wih, jangan salah. Bangun. Bangun. Pagi. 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 Gak boleh. Ulang. Bangun pagi, pagi terus mandi. Iya. Ini harusnya dari salah satu dari kita yang ngomong, ya gak sih harusnya? Ya gak sih? Kalo ini kan satu kelompok ini. Nah, ya gak apa-apa dong. Gak. Jadi gaw. Enggak, lu susahnya ini dia pasti bisa. Sabar. Satu, dua, tiga. Besi. Biji. Besi. Meji. Besi. Masjid. Besi. Beji. Be. Hah? Be. Aduh, kan. Besi. Versi. Besi. Besi. Merayap. Berayap, berayap. Merayap. Berjarak. Merayap. Beta. Beta. Kira. Dina. Kira. Dika. Kira. Waduh, kak. Kira. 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 Dinel. Kira. Dika.
Kira. Dira. Ki. Di. Ki. Di. Ki. Mi. Ki. Si. Ki. Ma. Kira. Kira. Apa kak? Kira. Dina. Ki. Ba. Ba. Kira. Ih, gimana? Sumpah aku jijik banget. Kira. Apa, kak? Kira. Dina. Bukan. Bukan. Kira. Iya. Iya. Kira. Sira. Ki. Nila. Ki. Ni. Ki. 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 Kira. Nila. Gua nyerah. Kira. Kira. Ini beda. Besi merayap, beta kira ular. Tapi bilang gak ada harapan dari kalian. Tapi apa? Mereka menang. So, do you guys enjoy that? Look at their faces, guys. Oh my god. Such thing you guys do. Proud of you guys. So, the ultimate winner is... Kenny! Hey. This guy is so lucky, man. Spotless. Yeah, look at this girl. Oh my god. But yeah, hope you guys enjoy that. Like, hope you guys love as much as we do here. So, I guess we'll see you guys in the next video. And bye-bye from the face one. Wait for the next video. Woo, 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 woo. Subscribe and like.